1970, saya akan berada di Universiti Kebangsaan Malaysia. The department needs a staff with a PhD, hold it. Dan pensyarah saya fikir waktu itu ada dah diambil 20-30 orang macam tu. Saya tak pernah dengar mana tempat tu bangi. Saya rasa that's the flesh to the bone. Pelajar nampak sekarang ni adalah apa yang kami nampak almost 30 years back. Saya terkulit servisi Singapura, air tak ada. Kita telah menubuh satu kampus di Sabah. So, jadi isu pegawai-pegawai ni menjadi national issue. Ramai yang menentang. Kita masukkan jawatan mengembangkan dia jadi satu pusat pengajian yang macam mini faculty.